Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Speaker Ubi Kayu dok tak hormat peraturan dewan. Manakala Menteri BT pula berpusing-pusing sampai gaslight, fitnah, konon-kononnya pembangkang menyalahkan mempelihkan penjawat awam berhubung penjajahan syaitan itu. Saya cakap terus terang, kedua-dua mereka ini kalau tak bangang bodoh nak mam. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hari ini di Parlimen kita menyaksikan kekecohan berlaku. Terutamanya di kalangan blok pembangkang dan juga sebahagian kecil dari blok kerajaan. Kenapa saya kata sebahagian kecil? Kerana orang-orang kerajaan pun tuan-tuan dan puan-puan mereka tidak bersetuju dengan perjanjian syaitan Trump dan Anwar ini. Iaitu perjanjian yang menyaksikan kedaulatan negara kita memang sangat-sangat tercalar dan juga tercabar ini. Di mana kita dah menyaksikan kali ini pembangkang mengasak Tengku Zafrul habis-habisan ketika beliau membentangkan berkenaan dengan perjanjian syaitan yang telah ditandatangani pada 26 Haribulan Oktober yang lepas. Tetapi itulah, kali ini kita dah menyaksikan buat kesekian kalinya Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul, Speaker Ubi Kayu bertindak menyelamatkan Tunggu Zafrul. Konon-kononnya dikata tidak akan ada celahan. Saya tak akan benarkan mana-mana celahan untuk mengganggu Tunggu Zafrul bercakap. Saya akan biarkan Menteri berucap sampai habis. Tetapi masalahnya kalau celahan itu biasa tak apa. Kalau standing order dibangkitkan pun, Speaker Ubi Kayu tak bagi standing order itu dibacakan. Padahal itu terang-terang melanggar peraturan Dewan di mana mana-mana standing order mestilah didengar mestilah dibahaskan sini order itu barulah aturan dewan dapat diteruskan seperti biasa dan Tengku Zafrul pula tiba-tiba saja dok gaslight bersama-sama dengan speaker Ubi Kayu konon-kononnya jangan salahkan penjawab awam saya sebenarnya menahan marah dari tadi tuan-tuan dan puan-puan jadi izinkan saya untuk menahan sedikit marah saya ada tonton video ini dahulu jom kita marah bersama-sama Jujur saya akui, saya cukup kecewa apabila ada di dalam Dewan ini dan di luar sana yang mempersenda dan memperkotak-katikkan usaha pasukan para perunding kita. Saya faham kalau ada serangan yang bermotifkan politik kepada pimpinan kerajaan. Tapi janganlah kita memperlekehkan usaha dan pengorbanan para pejabat awam yang telah berusaha memastikan kedaulatan negara terus terjamin. Ada di kalangan ahli yang berhormat yang menyebut perjanjian ini menggadaikan negara tercinta kita. Saya ingin bertanya kembali adakah yang berhormat masukkan para penjawat awam ini juga mau menggadaikan negara. 366. 6 ini dan berhujah 36 dengan. 366. Dudalah, dengan fakta duduklah duduklah duduk. Siapa duduk, duduk, lagi duduk duduk duduk, duduk, duduk. duduk, duduk. Siapa lagi bertakdir? Duduk, duduk. Duduk, duduk. Siapa lagi bertakdir? Duduk, duduk. Siapa saya Lain gantung pasal dua lah Tidak ada celah. Ia yang tidak ada celahan. Mungkin macam datang lewat. Tidak ada celahan. Datang awal lagi kali. Yang betul itu bukan celahan, itu peraturan. You know, itu peraturan dia. Duduk. satu. Saya kata selepas menteri besok akan ada. Esok dan cakap cakap. Lah. Adakah peraturan tidak boleh disebut. dibangun disebut? Saya kata duduk. So, isu ini bukan tentang saya atau mana-mana parti politik. Isu ini tentang masa depan pekerjaan dan punca rezeki jutaan rakyat Malaysia. Ada daya saing perusahaan kita dan juga kedudukan ekonomi negara dalam dunia yang kian tidak menentu. Jadi saya nak jawab dahulu satu persatu. Yang pertamanya speaker Obi kayu yang tidak membenarkan celahan yang cuba dibuat oleh ahli pelima macang Wan Ahmad Faisal itu. Di mana Wan Ahmad Faisal dia bukan celahan nak minta penjelasan ke nak mencelah untuk bertanya ke tak ada. Wan Ahmad Faisal membangkitkan perkara 366 sebab Tengku Zafrul sebelum itu memfitnah mengatakan pembangkang telah mempeli, telah mengutuk, telah mempertikaikan penjawat awam, menghina penjawat awam dan sebagainya. Konon-kononnya janganlah kacau awam, janganlah hina penjawat awam yang telah bertungkus lumus berunding untuk dapatkan tarif dan sebagainya. Of course lah macam bangun. Bila masa pula pembangkang menyalahkan penjawat awam? Bila masa pula kita nak sang penjawat awam? Even saya sendiri sebagai contohnya kan, saya dapat video pasal perjanjian syaitan ini dah 5 atau 6 video, saya lupa dah. Tetapi tak ada sekalipun saya menyebut yang ini ialah salah penjawawam, tak ada. Pembangkang pun tak sebut, Hasan Karim pun tak sebut, Wong Chan pun tak sebut. Tak ada sesiapa punya cakap semua ini merupakan salah penjawawam. Tengok-tengok Tengku Sarful pergi cakap pula oh ini adalah salah penjawawam. So macam bangunlah, Standing Order tinggal dalam 6 menggelirkan dewan. Tengok-tengok speaker kata apa? Tiada celahan, tiada celahan. Macam situ awak lewat. So awak tak tahu, tak kena celahan. Eh bodoh. Itu bukan celahan lah bangang. Itu standing order. Standing order peraturan dewan. Bila peraturan dewan dibacakan, engkau wajib menghentikan proceeding untuk membenarkan peraturan dewan itu dibaca dan tugas kau untuk selidik, okey fine. Kau baca standing order ini untuk apa? Apa masalahnya? Apa yang membangkitkan ahli parlimen itu untuk mengeluarkan standing order? Itu peraturan dia. Engkau pergi ke dewan kot, takkan kau tak tahu. Itu bukan celahan. Betul lah kata Wan Sefu Wanjan. Itu bukan celahan. Ini standing order. Tapi bodohnya masalahnya ke si Juri Abdul ini, dia kata itu celahan. Ke Juri Abdul dah terkesima, dah tak mampu untuk mempertahankan keadaan, sampai satu tahap dia kata, oh itu celahan. Padahal itu standing order. Jelas dan terang. Yang Tengku Zafrul telah memfitnah pembangkang, tuan-tuan dan -tuan Jelas dan terang. Dia telah gaslight -like Konon-konon yang kita menghina pejabat awam dan sebagainya. Bila masa? Tapi itulah. Dapat speaker bagi kayu habislah. Habis dia bantai membenarkan geng-geng dia buat hal. Tapi cuba kalau RSN Raya bangun 3612, 3.66, 3.67. Sekejapan of course dia akan bagi. Okey sila juritung, Apa senior order? Nampak kat situ? Ini menunjukkan kebodohan Jorid Abdul sebagai speaker dewan. Dan saya ulang lagi di sini. Dia tak layak langsung menjadi speaker dewan. Tak payah speaker dewan. Speaker masjid pun tak layak masalahnya. Tapi nak balik pada Tugas Zafrul. Dia nak gaslight. Dia fitnah. Konon-kononnya pembangkang menyalahkan pejabat awam. Bila masa? Bila masa kita menyalahkan pejabat awam? Dan kenapa kau nak heret pejabat awam dalam hal ini, dalam perjanjian ini? Oh, kata Walau Cukai. Eh, Papa Berry, yang duk, apa tu, draft benda ini, yang duk berunding benda ini, ialah timbalan, apa tu, pengarah bahagian uh, perdagangan, iaitu Mastura Ahmad Mustafa. Dia yang lead. Dia tu penjawat awam. Mastura dia lead pasal rundingan. Dia tak lead pasal perjanjian timbal balik. Perjanjian timbal balik itu cerita lain. Rundingan untuk tarif yang beratus itu cerita lain. So, Mas dah dia cuba deal untuk dapatkan 90% tu je. Tapi bila Trump kata dia nak perjanjian timbal balik, benda itu dah pergi ke Menteri Kewangan. Sebab apa-apa hal pun benda-benda berkaitan dengan perjanjian yang melibatkan perundangan, yang melibatkan apa pun sahaja dasar luar sebagainya, Miti tak ada kuasa. So macam mana kau nak kata orang MITI boleh draft pula perjanjian yang melibatkan bidang kuasa Menteri Kewangan, yang melibatkan bidang kuasa Parlimen dan sebagainya. MITI tak ada kuasa itu itu. Dia tak ada kuasa sebagai timbalan pengarah, dia tak ada kuasa untuk draft perjanjian tu. Dia cuma boleh runding. Tapi kalau pihak Amerika kata, okay fine, kita nak perjanjian timbal balik. I bagi you 90%, tapi I nak perjanjian balik semula. I nak something in return. Bukan kerja mesra lagi dah. So perjanjian itu bukan salah mesra perjanjian itu bukan melibatkan mastura. Mastura cuma kerja je 90% itu saja. The rest of it terletak kepada Perdana Menteri yang juga merupakan Menteri Kewangan. He has the absolute power. Lagipun anda bacalah perjanjian itu tuan-tuan dan puan-puan. Semua memang Malaysia yang malam lambat tu kita kata Malaysia shall, Malaysia shall, Malaysia kena, Malaysia hendaklah, Malaysia patut, Malaysia mestilah. Itu kita punya part. Amerika punya part dua perenggan. Itu pun United States may. Ataupun Amerika Syarikat boleh. Ataupun mungkin. Nampak tak kat situ? So, saya nak tanyakah kepada Zafrul? Nak tanya kepada wala cukai yang duk mempertangkan jantan Zafrul tu, yang duk kata saya uh, tak kerti bahasa sebagainya. Ada ke awam yang memang merupakan penjawat awam, bukan orang politik, yang sebodoh itu nak draft perjanjian yang menikam kita di belakang ini? Saya tak yakin langsung akan ada penjawat awam yang berikrar menyatakan tak setia kepada kerajaan dan juga negara kita ini sanggup untuk membuat satu aku janji, satu perjanjian yang menjahannamkan kita. Tak adanya, takkan ada. Jadi tolong jangan heret penjawat awam Zafrul. Engkau yang dok petangkan perjanjian ini. Perdana Menteri kau tu yang pergi sign. Jangan hirik pejabat awam. Mereka tak ada kuasa nak draft perjanjian ini. Di luar bidang kuasa mereka. Above their payroll. So tolong eh. Tolong jangan guest terlalu lebih sangat. Tolong jangan. Angkat apa? Nak kambing hitamkan Mastura Ahmad Mustafa ini. Jangan kambing hitamkan pejabat awam. Mereka tak ada kena mengena. Yang menjahannamkan negara ialah kamu Anwar Ibrahim. Yang menjahannamkan negara ini ialah kamu Zafrul. Kamu yang bertanggungjawab sekarang ini. So tolong jangan fitnah pembangkang. Konon-kononnya kita memperlihatkan kebenaran awam. Tak pernah keluar dari mulut mereka. Oh, ini penjawab awam punya kerja. Tak ada. Check. Daripada awal 26 bulan sampai sekarang. Ada tak keluar daripada perkataan mereka. Siapa pun pemimpin-pemimpin pembangkang. Eh, ini penjawab awam punya kerja. Tak ada. So tolong jangan fitnah. Tolong jangan herit penjawab awam. Dan yang paling penting sekali. Jangan nak kambing hitamkan sesiapa. Rakyat tak bodoh macam kamu. Ada faham? Tetapi itulah dia. Lagi sekali saya nak tanyakan kepada anda semua, termasuklah wala cukai wala cukai yang tak sub terhadap anak Ibrahim. Adakah kau masih lagi hendak menyokong perjanjian ini? Adakah engkau sebodoh itu untuk menyokong sesuatu perkara yang menyebabkan kita kehilangan kedaulatan dan keboleh upaya kita untuk menentukan dasar perniagaan, dasar luar kita sendiri? Tolong jangan jadi balaci. Tolong jangan jadi pengkhianat. Anda mungkin boleh tak sub. Anda mungkin boleh bodoh. Tapi ketaksuban dan kebodohan anda tidak memberikan lesen untuk anda untuk menjadi pengkhianat kepada kedaulatan negara. Dengar sini kawan-kawan kus kampung. Aku berharap janganlah hendaknya ada lagi manusia yang seperti ini di tanah air kita. Kerana manusia yang seperti inilah yang akan merusakkan keturunan kita.